Yang pertama, dalam negara demokrasi, boleh bertanding bila letak jabatan. Kita tak boleh halang siapa nak bertanding. Kita anggap itu peluang untuk mengadakan latihan bersama. Kalau tentera boleh buat latihan bersama antara negara, maka pilihan raya boleh latihan bersama antara parti-parti pembangkang. Ya, ya, ya. Ya, ya. Ya, ya. Pengalaman Sungai Kandil dengan Sri Yustia itu jadi satu pengalaman yang sangat meningkat. Kalau Sungai Kandil kita masuk giat 1, yang ini Sri Yustia itu sudah giat 3. Tapi daripada data PDM, penyokong PAS di Sri Kandil tak menyokong calon BN seperti mana penyokong BN sokong calon PAS di Sri Yustia. So, di PD nanti macam mana? Postmortem belum dibuat. Tetapi penekatan undi kepada UMNO di apa namanya Sungai Sri Kandis itu satu penunjuk awal. Dan menambah undi kita di apa namanya di Sri Setia itu penunjuk awal. Dan PD ini akan meningkat lagi. Saya tak tahu yang tadi itu berani ke tak tadi.